Okay, dalam video kali ini Abang Syed nak highlightkan berkaitan aksesori tambahan yang ditawarkan oleh pihak Proton, original aksesori ya, untuk Proton Izora. So, aksesori tambahan yang anda boleh add on. Jom, kita tengok sikit. Untuk Proton Izora, dia datang dengan dual package, iaitu package utility package dan juga add-on package. Actually kalau anda tak nak beli dalam bentuk package pun boleh, cuma kalau anda beli dalam bentuk package ni anda akan dapat discount. Sebagai contoh, kalau utility package ni anda beli dalam bentuk package, anda akan dapat discount sebanyak RM49. Antara aksesori-aksesori yang terdapat dalam utility package, yang pertama kita tengok, kita ada door visor. Okay, untuk harga door visor kalau anda beli dalam bentuk bukan package, beli aksesori unit saja, door visor harga dia RM160. Yang kedua, kita ada aksesori untuk boot tray. Boot tray, kalau anda beli boot tray saja, harga dia ialah RM100. Ini high quality punya boot tray, original keluaran Proton, bukan third party punya. So yang seterusnya kita ada coil mat, harganya ialah RM188. Ini pun sama, high quality punya, original keluaran Proton. Okay, kalau anda beli dalam bentuk utility package, anda akan jimat sebanyak RM49. Total harga ialah RM399 saja untuk 3 barang tadi. Sebaiknya anda beli dalam bentuk package lah, lebih jimat. Seterusnya kita ada juga package add-on. Package add-on, kita ada door insulator, harganya ialah RM450. Okay, seterusnya kita ada door protector film, harganya ialah RM85 per unit. Okey. Seterusnya kita ada tinted. Ini high quality punya tinted. Luma dia punya brand. Security tin RM1899 untuk Proton Izora, dan solar tin RM1399. Yang RM1399 pun dah memang high quality punya tinted keluaran Proton. Kalau anda yang lebih berkualiti, ambil yang security tin tu. Ini harga RM1,899. Okey, ini bukan tinted murah. Ini tinted yang high quality punya, sangat berkualiti punya tinted. Alright, seterusnya kita ada add-on package ialah built-in tool reader. Harganya ialah RM499. So, itulah original additional accessory yang dikeluarkan oleh Proton. Kalau berminat untuk membeli aksesori original daripada Proton ni, boleh call number phone di paparan skrin. Saya sediakan number phone ini, boleh direct line. Okay, untuk tempahan tak boleh tempah dengan saya. Anda kena direct dengan bahagian department service spare part dan aksesori. Direct dengan number ni, boleh call dan boleh booking. Okay, so jumpa lagi next video. Assalamualaikum.